Alright, so kawan-kawan boleh nampak eh chart dollar index di hadapan kita. Alright, so kita mulakan dahulu dengan pasaran dollar index eh. Sebab again, macam yang saya dah explain sebelum ini, dollar index adalah segala-galanya untuk semua pasaran sebab dia adalah code quote price untuk semua benda eh. Jadi kita akan mulakan dulu dengan uh, dollar index. So untuk minggu lep minggu lepas uh, daripada kita punya uh, perbincangan minggu lepas bias kita minggu lepas ialah US dollar bias ialah bullish reversal. Jadi itu kita punya bias untuk minggu lepas dan kita boleh tengok pada minggu lepas harga adalah pada sekitar 10302 eh. 103 lah. So kita punya bias ialah bullish dan minggu lepas dia naik sehingga ke paras 104. Jadi meaning bias kita pada minggu lepas adalah betul dan market meningkat seperti mana yang telah kita explain. Alright. So kita akan tengok minggu ini adakah apa-apa perubahan dari sudut fundamental data eh. Saya akan buang ni sebab saya dah ada buat yang baru. Ah, ha, yang lebih kemas. Oh. Dah ada kotak. Ah. Ha, okay. Boleh nampak eh kawan-kawan? Tolong tulis di komen boleh nampak apa yang saya tulis ni? Boleh besar lagi Syuk. Boleh, jangan oh, takut. Besorkan. Kita besarkan lagi. Kita buat dia. <laughs> oh sorry. Ah uh, ah. Ah uh, okey. Besarkan lagi. Eh. Uh, uh, ni kita tak nampak tak tahu nak cakap ni. Lah. <laughs> okey, so last week dalam uh, dalam kita punya uh, webinar uh, live session last week kita dah discuss bahawa dollar index adalah dalam keadaan bullish bias kita. Jadi seterusnya kita akan tengok faktor-faktor yang masih mengekalkan USD ni dalam keadaan bullish eh iaitu yang pertamanya masih sama geopolitik Ukraine Rusia yang mana saya dah explain banyak daripada perkara ini so saya akan go through saja dan kemudiannya USD bertambah bullish adalah disebabkan angka inflation yang semakin meningkat semula eh seterusnya hot economic data jadi hot economic data ni sepanjang sepanjang daripada bulan uh, Januari ini data-data fundamental, data-data ekonomi yang keluar daripada US boleh dikatakan 90 ke 95% semuanya adalah hot. Meaning data tu sangat-sangat strong eh. Contohnya data labor, uh, data sales, uh, data unemployment, eh, data CPI, semuanya sangat-sangat hot. Jadi dengan data-data yang sangat hot ni sebenarnya dia membantu menguatkan lagi US dollar. Seterusnya apakah faktor lain ialah faktornya ialah hawkish Fed members eh. Yang mana Fed member ini disebabkan dengan pengeluaran data-data yang semakin hari semakin kuat, semakin positif, maka Fed members dilihat akan menjadi lebih agresif untuk menaikkan kadar faedah. Yang mana sebelum ini kadar faedah terminal ataupun target Fed fund rate adalah 5.1% tetapi dengan data-data ekonomi yang keluar semakin lama semakin uh, kuat berkemungkinan Fed fund rate pa pada masa ini dia punya target mungkin akan dinaikkan kepada 6% tapi kita tak dapat kepastian tu lagi cuma ini adalah sentimen yang bermain di pasaran eh yang mana Fed fund rates mungkin akan dinaikkan sehingga ke 6%. <coughs> Seterusnya ialah sebelum ini kita menjangkakan untuk bulan Mac uh, Fed fund rates akan dinaikkan sebanyak 25 basis point So ini dah dijangkakan dalam pasaran Tetapi dengan again data-data ekonomi yang semakin uh, positif ini Berkemungkinan bulan Mac masih ada kemungkinan yang Fed Fund Rate Bukan dinaikkan 25 basis point Tetapi mungkin 50 basis point uh, Jadi kalau dia naik 50 basis point Meaning dolar akan menjadi lebih kuat lagi eh? Dan seterusnya sebelum ini kita tak ada cerita pasal Kemungkinan untuk Fed Fund Rate untuk Uh, di, di, dinaikkan pada bulan Mei dan Jun. Kita semua jangkakan maybe sampai March dan eh 25 basis point pada bulan March dan sebab apa target dia ialah sebelum ini 5.1% dan sekarang Fed fund rate ialah 4.75 meaning mungkin ada satu ataupun satu dua saja kenaikan dan dah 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 capai kepada target uh, Federal Reserve tetapi disebabkan dengan pengeluaran data yang positif ini berkemungkinan juga selain daripada kita dapat bulan Mac 50 basis point mungkin juga pada bulan Mei dan Jun juga mungkin ada peningkatan lagi dalam kadar faedah jadi ini juga sentimen yang sedang bermain di pasaran yang berkemungkinan juga menyebabkan dolar akan menjadi lebih kuat. Seterusnya juga US dolar menjadi lebih bullish uh, pada masa ini ialah again yang pertamanya kita ada uh, perang Ukraine Rusia yang sedang berlangsung dan juga dalam masa seminggu atau dua minggu ini kita juga ada ketegangan uh, geopolitik dengan uh, North Korea eh yang mana North Korea hari pada dua minggu pada semalam buat dua lagi ujian uh, balistik uh, untuk peluru berpandu dia dan dia juga memberi amaran terhadap Uh, Jepun terhadap uh, South Korea lagi okey ini juga meningkatkan lagi ketegangan geopolitik dan seterusnya yang yang minggu lepas juga berlaku ialah China eh China yang hantar uh, belon uh, apa nama untuk intelijen untuk untuk tengok apa nama US apa semua yang bagi kita nampak tak logik eh belon macam tu besar nak digunakan untuk untuk pengintipan kan apa ke logiknya dia ada satellite semua yang lebih canggih Takkan dia nak hantar belon tapi nampak juga uh, perkara ni macam tak betul tapi it is what it is lah yang mana juga meningkatkan uh, ketegangan geopolitik. Jadi ini faktor-faktor yang akan terus menyebabkan dolar mungkin bertambah kuat yang mana yang berwarna biru ini ialah faktor-faktor yang terbaru masuk dalam pasaran tempoh seminggu ini. Alright? Kemudian apa yang boleh menyebabkan uh, dolar menjadi bearish? Yang pertamanya ialah uh, Fed Fund Rates mungkin dinaikkan lebih perlahan yang mana kalau kita tengok sebelum ini daripada 75 basis point satu kenaikan kemudian 50 basis point kemudian 25 basis point. Jadi itu yang kita nampak dalam tempoh beberapa bulan ini dolar indeks mula membuat penurunan dan juga target untuk 5.1 tu dah dekat sampai yang mana sekarang 4.75%. Jadi kalau dia naik pun mungkin satu ataupun dua kenaikan lagi dan it's done deal tapi itu faktor yang boleh menyebabkan dolar menjadi bearish. Berdasarkan apa yang kita ada sekarang ini, uh, saya menjangkakan pada masa ini dolar index masih lagi berada dalam keadaan yang bullish untuk short term, masih lagi bullish untuk medium term dan juga bullish untuk long term. Pada pandangan, pada pandangan saya dollar indeks adalah berada dalam keadaan yang bullish. Eh, seterusnya data yang sangat-sangat penting yang akan drive dollar indeks menjadi bullish ialah kita perlu menantikan data yang akan dikeluarkan pada minggu ini. Yang pertamanya ialah servis PMI uh, yang ini tak silap saya malam besok, eh, hari Selasa, eh, servis PMI. Seterusnya hari Kamis kita akan ada GDP uh, yang akan dikeluarkan dan seterusnya kita akan ada pada hari Jumaat. PCE personal consumption uh, expenditure. Jadi ketiga-tiga data ini akan drive movement dollar index pada minggu ini. So sangat-sangat penting untuk kita mengikuti uh, pengeluaran data ini. Cuma pada pandangan saya, bias saya ke semua data ini akan dikeluarkan positif. Maksudnya dia akan menyebabkan kekuatan US dollar. Kenapa saya berpandangan bahawa data-data ini akan jadi positif okey saya akan tunjukkan alright ini semua ialah laporan data ekonomi daripada US <coughs> so kita tengok sepanjang bulan Januari ini bermula daripada 1 Februari job job opening meningkat daripada 10.4 kepada 11 positif kemudian non farm uh, NFP meningkat daripada 260 ke 517 positif Unemployment rate menurun which is positive untuk US dollar. ISM services PMI meningkat daripada 49 kepada 55 positif pada untuk US dollar. Consumer sentiment positif daripada 64.9 kepada 66.4. CPI data minggu lepas month on month daripada negatif 0.1 kepada 0.5. Core CPI juga meningkat daripada 0.3 kepada 0.4. Jadi semua data ekonomi sepanjang bulan ini adalah positif yang mana ini menunjukkan ekonomi sedang berkembang di US. Jadi semestinya bias saya juga adalah berkemungkinan data yang akan keluar daripada sini juga adalah positif berdasarkan kepada data yang dah keluar sebelum ini. Jadi disebabkan itu saya menjangkakan bahawa pengeluaran data minggu ini adalah positif dan seterusnya jika itu betul-betul berlaku bahawa kita boleh menjangkakan dolar indeks akan terus membuat kekuatan. Alright. So itu yang pertama eh berkenaan dengan dolar indeks. Okey. Clear kawan-kawan tentang dollar index ni. Kalau clear boleh tu, boleh tulis di ruangan komen. Clear. Sebelum saya teruskan. Clear eh. Berkenaan dollar index. Boleh uh, tulis di ruangan komen. Oh tak. Alright. Alright. Thank you. Thank you. Alright. So saya akan teruskan. Alright. So kita settle bab uh, dollar index daripada fundamental dia. Uh, cuma sedikit daripada technical. Seperti yang saya telah explain dalam uh, dalam video yang lepas. Saya ber... Walau, seterusnya daripada data fundamental yang positif. Kita juga dapat melihat teknikal juga positif especiallynya dalam 2 minggu lepas selepas dollar index memecahkan downtrend channel ini iaitu meningkat daripada paras 103 dan seterusnya pada 10430 jadi fundamental pun kita nampak positif dan uh, teknikal pun kita nampak positif cuma kalau kawan-kawan nak tanya saya dekat mana nak entry ah ha, yang tu nanti Syafaat akan explain sebab dia pakar pakar entry kita eh betul Syafaan eh <laughs> ah, senyum dia eh. Alright. So okay itu berkenaan dengan dollar index. Kalau kawan-kawan uh, tak dapat tadi boleh screenshot eh. Jap saya cuba. Ah, so saya memang ah. nak bagi. Kawan-kawan boleh screenshot. Ah, ambil screenshot. Jadi kita berada, kita ada dalam orang kata the same page. Alright, dah we dapat. We screenshot. Balik kan, yeah, Apa dia? Nanti dia boleh tengok balik kan boleh video. Boleh balik uh, tapi bila screenshot tu dia ingat kita selalu. Ah screenshot muka-muka kita sekali. Alright, semua dah screenshot dah. Ah uh, kalau ah uh, kalau dah screenshot boleh tulis dah siap. Okey, sebarang soalan boleh simpan untuk Q&A session. Alright.